Saya Farah Ain Zahra binti Zulkifli. Dan saya Nurzatil Amani binti Muhammad Sanusi. Kami wartawan Ricis TV ingin membuat liputan tentang sambutan Aidilfitri SK Alulintah 2022. Jom kita saksikan. Raya, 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 raya. Semua baru memang hot. Everybody on IG. Double tap that little white heart on the PIC. Dalam dalam sample please. Double dollar the money. Liputan kami pada hari ini. Selamat Hari Raya.